ialah kejatuhan dinasti Qing pada tahun 1911 lebih banyak merosakkan daripada memodernkan struktur ekonomi tradisional China. Jadi dari kami, saya penyokong, tuan-tuan dan perempuan, pihak kami berpendapat bahawa kejatuhan dinasti Qing pada tahun 1911 lebih banyak merosakkan struktur ekonomi tradisional China. Kenapa? Sebab ekonomi dinasti Qing ini dah bergantung kepada pertanian sara-diri sebagai sumber utama pendapatan negara. Selepas kejatuhan Qing, ketidakstabilan politik menyebabkan tanah pertanian itu terbiar dan hasil pertanian merosot. Petani akan kehilangan perlindungan kerajaan, lalu hidup dalam kemiskinan dan keburukan. Walaupun terdapat usaha dalam komoditas seperti pemindahan kilang, perkembangan industri ringan, pemasukan air ekonomi barat, tetapi dia hanya tertumpu kepada bandar sahaja. Jadi yang kawasan luar bandar itu akan tertinggal dan sebab kebanyakan kilang-kilang itu akan didirikan di kawasan bandar, bukan di kawasan luar bandar. Jadi ini menyebabkan majoriti penduduk di luar bandar itu tidak merasai kenikmatan dari segi ekonominya. Saya wakil dari pihak perbankan. Pada awal saya bersetuju dengan dakwaan kamu, tapi terlebih dahulu assalamualaikum tuan-tuan dan perempuan. Mengenai dakwaan kamu tentang kejatuhan dinasti Qing pada tahun 1911 membawa kepada struktur kemerosotan ekonomi tradisional, betul. Untuk poin semua, sebaliknya ia adalah membawa ke arah pemodernan untuk negara China. Oke, yang pertama adalah dari aspek untuk menghilangkan sistem feudal, di mana pada waktu itu petani-petani yang mengusahakan tanah. Tapi pada masa yang sama, semenjak kejatuhan dinasti Qing, di situ kita dapat lihat bahwa sistem pertanian sudah pun dimodernkan. Di mana pada asalnya sistem ekonomi yang sangat tradisional itu mereka dikenakan cukai satu. Sudah dikenakan cukai, pada masa yang sama tanah itu bukan milik orang. Tanah itu milik dari golongan bangsawan dan tuan tanah, betul. Sudah dalam buat sistem pertanian juga tanah golongan bangsawan dan tuan tanah. Orang sudah bekerja yang sangat keras, mengumpul duit untuk menjana pendapatan sendiri kan. Tapi hasil pertanian orang adalah sebagian besarnya bukan dari orang, dibagi kepada pemilik tanah ataupun golongan bangsawan. Itu sebagai menurut saya. Yang kedua pula, semenjak kejatuhan dinasti Qing telah membuka kepada penghapusan sistem feudal yang tidak adil. Maksudnya struktur masyarakat yang sebelum ini, yaitu maksudnya waktu sistem ekonomi tradisional ini dia berasaskan dari aspek bangsawan dan juga sultan. Jadi apabila sudah sistem tradisional ini dia sudah dihapuskan, jadi dia dapat memodernkan. Contohnya sistem itu dia dapat dirombak balik. Jadi tanah-tanah itu dia boleh dibagikan secara sama rata kepada golongan petani. Terus yang terakhir adalah rakyat di situ khususnya dalam bagi golongan petani memperoleh lebih kebebasan untuk menjalankan aktivitas ekonomi. Dan di sini saya bercakap yang paling penting di sini semasa sistem ekonomi tradisional ini dia bukan saja secara pendapatan, tapi yang paling penting adalah mobility sosial. Kenapa mobility sosial? Sebab pada sistem ekonomi tradisional ini petani-petani mereka menjalankan aktivitas pertanian itu berasaskan tanah golongan bangsawan. Tapi apabila kejatuhan dinasti Qing ini, di situ dapat kita lihat pemodernan itu berlaku, di mana tanah-tanah itu dapat dialihkan ke rata dan tiada lagi kutipan cukai. Di
di sini kita dapat lihat bahwa petani ataupun rakyat bangsa itu dapat menjalankan sistem pertanian yang modern dan berjaya di negara China sehingga ini. Oke, ini saya bagi golongan pembangkang bagaimana dengan debat pendapat yang kedua. Oke, baik. Bagi saya untuk memfokuskan bagian yang kedua, yang dimana saya ingin tekankan yang pertama dalam peruntuhan sistem pertanian ketidakstabilan ekonomi dan keuangan, yang dimana apabila dinasti Qing ini tumbang, sistem kutipan cukai yang sistematik perlu terkubur, yang dimana kerajaan republik yang rentan tidak mempunyai mekanisme untuk mengawal aliran tunai negara. Apa yang berlaku? Di mana setiap wilayah ini mulai bertindak sesuka hati, mencetak mata wang yang secara sendiri tanpa tuntutan kerajaan. Jadi ada kepentingan diri masing-masing, di mana menjadi sikap yang tamaklah. Yang kedua adalah kelemahan pengurusan kerajaan baru. Mana tuan menilai semangat revolusi yang tidak cukup untuk mengisi perut rakyat. Kerajaan republik yang baru ini bukan tidak mempunyai kepakaran dalam urusan mikroekonomi, di mana mereka mengurusi hutang luar bandar yang amat besar, tetapi tidak mempunyai sumber pendapatan yang tetap. Hal ini menyebabkan kegagalan uruskan ekonomi, memaksa kerajaan ini bergantung kepada pinjaman asing yang lebih membebankan berdasarkan negara. Dan untuk yang ketiga adalah inflasi dan kemerosotan perdagangan, yang dimana ketidakpastian politik ini membawa kepada satu musibah ekonomi, yaitu inflasi melampau. Harga barang keperluan ini melambung tinggi, manakala kuasa beli rakyat hilang. Pihak lawan mungkin akan mengatakannya adalah proses peralihan, namun ini adalah proses hakikatnya tidak seperti ini menyebabkan perdagangan antara bangsa merosot dan melabur melarikan diri karena Cina ini dianggap sebagai zona yang super tinggi. Jadi tuan menilai dan mengembangkan kejatuhan ini tidak membawa kemakmuran segera. Sebaliknya, ia ini membuka pintu kepada penderitaan ekonomi yang berkepanjangan. Tanpa atas golongan yang hukum, sebuah negara itu hanya menunggu masa untuk hancur dari dalam. Maka budaya saya jelas yang menerangkan bahwa kejatuhan dinasti Qing adalah pembangkit kepada ketidakstabilan ekonomi yang menentukan Cina. Mohon terus bicara. Oke, bagi pendapat saya kurang bersetuju dengan berita yang Anda berikan berkaitan ketidakstabilan ekonomi dan keuangan pada zaman kejatuhan dinasti Qing. Bagi pendapat saya, semasa kejatuhan tinggi, dia telah membuka satu struktur ekonomi baru, di mana struktur ekonominya berubah daripada tradisional kepada yang modern. Jadi disebabkan kejatuhan inilah dia telah membuka jalan kepada perindustrian dan perdagangan modern. Jadi di sini dapat dikatakan berlakunya transformasi ekonomi Cina daripada struktur tradisional kepada struktur ekonomi yang lebih modern lah, di mana yang modern ini dia berasaskan kepada pasaran global berbanding dengan tradisional itu yang dia hanyalah berasaskan pertanian dan juga perdagangan tempatan pada zaman itu tersendiri. Jadi apabila dinasti ini jatuh digantikan oleh Cina, jadi Republik Cina ini dia telah mulalah menerima pengaruh-pengaruh luas seperti dasar kapitalisme telah diaplikasikan oleh orang, dan juga orang menggalakkan kedatangan pelaburan asing sebab orang telah mengamalkan pasaran bebas kan dalam perdagangan. Jadi itu apabila orang sudah mengamalkan pasaran bebas itu ia membuka kepada pembangunan industri dalam negara Cina tersendiri. Jadi banyaklah pembangunan berlaku, contohnya pembukaan kilang-kilang tekstil dan juga perbankan telah dibuka, serta pengangkutan telah dibina seperti pengangkutan kereta api. Jadi antara contoh yang jelas boleh saya sampaikan di sini adalah contoh kedatangan pelabuhan asing di kawasan pelabuhan seperti di Shanghai dan juga Tianjin. Jadi
disebabkan kedatangan pelaburan asing inilah China telah memperkenalkan satu sistem perdagangan yang baru, di mana ianya berasaskan kepada pasaran terbuka. Sekaligus ini dapat mengurangi dominasi struktur pasaran ekonomi yang tradisional itu yang berasaskan kepada pertanian tempatan itu dapat dikurangkan, sebaliknya digantikan dengan yang lebih bersifat modern, di mana ia lebih luas lah, lebih terbuka aktiviti pemasarannya. Selain itu juga China ini telah memperkenalkan dasar untuk memudahkan perdagangan antara bangsa yang datang ke China itu untuk berniaga, di mana orang telah menggunakan sistem mata wang yang lebih stabil lah, maksudnya dia ada selalu nilai-nilai mata wang ekonomi itu. Dan juga orang telah melakukan pembangunan sistem percukaian yang modern dan juga pengenalan undang-undang perniagaan modern. Jadi tujuan orang buat ini sebenarnya adalah untuk memastikan pertumbuhan industri dan perdagangan modern. Oke, bagi meneruskan ujian saya berkaitan tadi itu ianya lebih kepada arah positif bagi sistem ekonomi modern, tetapi ada cabarannya sendiri kepada petani-petani yang mengamalkan sistem tradisional, di mana dorang tidak boleh bersaing dengan aktiviti yang dijalankan dalam ekonomi sistem ekonomi modern, sebab dalam sistem ekonomi modern terlibat dengan pengusaha-pengusaha asing lah yang lebih, orang kata lebih berdaya saing lah berbanding dengan petani-petani. Jadi dapat kita lihat di sini itu adalah gambaran jelas berlaku perubahan struktur ekonomi daripada tradisional kepada yang modern. Itu adalah ujian saya berkaitan isi kedua. Kita boleh teruskan dengan ujian isi yang ketiga. Jadi tuan-tuan dan puan yang dihormati, ujian ketiga saya ialah berbantuan yang ditanggung oleh golongan bawah akibat kejadian sistem ekonomi dari sini. Jadi yang pertama ialah golongan petani dan peniaga merupakan kelompok yang paling tertinggal. Kejatuhan sistem ekonomi tradisional telah menjejaskan sumber utama mereka, berarti mencapai kesukaran pemasaran hasil perdagangan mereka seperti padi, gandum, manakala peniaga terkena kehilangan pelanggan akibat perubahan struktur ekonomi yang lebih bersifat pada golongan bermodal bersama. Jadi keadaan ini disebabkan kehidupan harian mereka menjadi lebih sempit. Jadi dan sebelum saya ini untuk ramai adalah kalangan golongan bawahan terpaksa berhutang untuk meneruskan kelangsungan hidup mereka. Jadi hutang ini bukan sahaja melibatkan keperluan perniagaan, malah merangkumi kebutuhan asas seperti makanan, pendidikan dan tempat tinggal. Akibatnya mereka terpaksa dan secara hutang yang berpandangan untuk lama dan susah untuk keluar dari kesempitan ekonomi. Jadi usaha ini terakhir tadi ialah salah satu macam yang paling terlalu ialah ruang ekonomi antara golongan kaya dan miskin semakin melebar. Golongan kaya terus menumpukan kedua momentum, manakala golongan bawahan pula semakin ketinggalan ataupun sokongan daripada golongan atas yang diikuti. Pada ini bukan sahaja menjejaskan penjagaan sosial, malah boleh menggugat kestabilan masyarakat secara berterusan. Jadi kesimpulan bagi ujian saya ialah jelaslah bahawa kejatuhan sistem ekonomi tradisional telah meletakkan beban yang sangat mendalam kepada golongan bawahan, sekaligus membuktikan bahawa ujian saya itu relevan, lebih aman relevan dan wajar dipertimbangkan. Terima kasih. Saya memandang isi beliau sebab kejatuhan dinasti ini juga merupakan satu peluang kepada dinasti seterusnya untuk berkembang dari
struktur ekonomi. Saya bagi satu poin saya. Kenapa dia ada pembaharuan. Pertama, masa era dinasti Qing itu orang menerapkan perdagangan secara pintu tertutup lah. Maksudnya raja-raja orang itu dulu sekat pedagang-pedagang asing untuk pedagang di China. Hanya orang-orang yang tertentu sajalah raja terima masuk untuk pedagang di China. Jadi contohnya dinasti Qing itu China ni mula membuka perdagangan yang terbuka lah. Jadi ramailah pedagang-pedagang asing itu dapat berdagang di China. Dan yang kedua adalah penggunaan sistem perbankan moden dan perdagangan. Sistem perbankan yang moden. So dulu Joko ada kata apabila rakyat dia ada terbeban dengan hutang, kejatuhan dinasti Qing ini menyebabkan adanya sistem perbankan moden lah. Jadi bila adanya sistem perbankan moden itu lebih adil untuk masyarakat China. So yang ketiga, pembaharuan ini menyumbang kepada pembangunan ekonomi jangka panjang. Kita lihat gambar besar, memang betul lah kejatuhan Qing dan Qing ada sedikit membuat gangguan lah. Tapi jika dinasti itu tak jatuh, orang bilang China mungkin masih lagi sebuah negara yang unggul hari ini. Sebab kita tahu kan Qing masih dengan ekonomi tradisional dia yang orang lebih menekankan penanaman petani lah sebagai sumber pendapatan negara orang. Terima kasih. Assalamualaikum dan warahmatullahi kepada para hakim dan pembangkang. Hari ini saya ingin mengumumkan ujian yang paling penting, yaitu tentang penggunaan stabilan dinasti Qing, penggunaan stabilan pemerintahan pusat selepas kejatuhan dinasti Qing, yang telah memberikan kesan yang sangat mendalam terhadap kemunduran negara China. Oke, hadirin sekalian, Bapak Ibu yang keluar dengan ramai, selepas kejatuhan dinasti Qing, China tidak lagi menjadi negara yang sangat berwibawa, dan selepas kejatuhan dinasti Qing, ianya menjadi berkecauan, di mana terjadinya perbalahan dalaman antara kerajaan sendiri. Akibat daripada perpecahan dalaman dalam kerajaan sendiri, kerajaan pusat China menjadi hilang kemampuan untuk memerintah di dalam negara secara menyeluruh. Sistem pentadbiran yang tidak teratur dan undang-undang yang tidak seragam menjadikan negara China pada ketika itu mundur dan kurang kemampuan. Bukan itu saja, kelemahan pentadbiran turut menjadikan kehidupan dalam ekonomi di negara China selepas kejatuhan dinasti Qing. Perdagangan antara wilayah terganggu kerana masing-masing mendapatkan cukai, peraturan dan sekatan tersendiri. Laluan dagang tidak lagi selamat dan
orang bukan untuk bergerak dari satu destinasi ke destinasi yang lain. Itu ini menjadi realiti bahwa selepas dinasti Qing jatuh, ekonomi Cina menjadi sangat lemah dan rakyat menderita dan pembangunan negara terbantu. Semua ini berpunca daripada kegagalan pusat untuk pemerintah secara menyeluruh di dalam kerajaan yang di Cina ketika itu. Kesimpulan daripada hujah saya, hilang kestabilan pemerintah pusat bukan sahaja melemahkan politik negara Cina, tetapi turut melumpuhkan ekonomi. Justru jelas bahwa faktor ini menjadi punca penyumbang besar kepada kemunduran negara Cina pada era kejatuhan dinasti kita. Bagaimana pendapat Anda? Ya baik, terima kasih atas ucapannya, Tuan Pengelok. Betul, saya tidak menafikan bahwa wujudnya ketidakstabilan pemerintahan pusat pada tingkat awal. Tetapi kejatuhan dinasti Qing ini sebenarnya dia membuka satu ruang kepada pemodernan sistem ekonomi negara Cina pada waktu itu. Oke, lihat sini baik-baik. Sistem ekonomi tradisional yang ketinggalan zaman pada waktu itu secara tidak langsung mulai digantikan secara berperingkat dengan sistem yang lebih modern. Pengenalan teknologi baru dalam sektor perindustrian telah meningkatkan secara tidak langsung kepada kecekapan serta hasil pengeluaran negara Cina. Perubahan sistem ekonomi ini menyumbang kepada peningkatan produktiviti dan pertumbuhan ekonomi dalam jangka masa yang panjang. Tanpa kejatuhan sistem yang lama ataupun lebih spesifiknya dengan adanya sistem pemodernan ini, Cina tidak mungkin bergerak ke arah yang baru dalam spesifik ekonomi. Di sini saya ingin menegaskan bahwa kejatuhan dinasti Qing ini bukanlah semata-mata membawa kepada kemerosotan, tetapi menjadi pemangkin kepada pembaharuan dan pemodernan ekonomi negara. Itu saja daripada saya. Terima kasih. Oke, perempuan, kita beralih pada sejak kami kelima. Kenapa kami menyokong kejatuhan dinasti Qing pada tahun 1911 itu dengan lebih banyak merusakkan daripada memodernkan sektor ekonomi tradisional Cina? Jadi, kepada para pembangkang, kebijakan yang kelima ialah kerusakan terhadap sistem perdagangan tradisional negara, di mana semasa pemerintahan dinasti Qing, tuan-tuan sekalian, sistem perdagangan tradisional ini dia berfungsi dengan stabil dan teratur. Sekaligus dia juga menyokong kelangsungan ekonomi negara dan kehidupan rakyat. Namun, selepas kejatuhan dinasti Qing itu, sistem perdagangan ini dia telah runtuh akibat kekacauan politik dan ekonomi yang berpanjangan. Oleh itu, keadaan keselamatan yang tidak terjamin serta ketidakstabilan ekonomi juga dia menyebabkan peniaga-peniaga kecil pada zaman dinasti Qing itu dia terpaksa mengalami kerugian besar, di mana kita boleh nampak pada masa zaman di situ panglima-panglima perang ini orang menguasai kerajaan masing-masing kan. Jadi orang ini menuntut cukai mengikut kepentingan negara masing-masing. Contohnya setiap wilayah-wilayah itu orang punya cukai tidak sama. Maksudnya orang punya wilayah ini orang punya cukai lebih tinggi, wilayah ini lebih tinggi. Jadi kita dapat lihat bahwa peniaga ini kalau cukai lebih tinggi untuk orang di mana mau makan. Jadi banyak selain itu perempuan banyak juga peniaga-peniaga ini yang terpaksa menutup dan perniagaan itu yang peniaga terpaksa tutup terhadap gangguan perdagangan, peningkatan kos dan ancaman keselamatan yang berterusan. Jadi hal ini tuan-tuan sekalian, dia bukan sahaja menjadikan sumber pendapatan mereka, malah dia mengurangkan peluang pekerjaan kepada masyarakat setempat. Akibatnya tuan-tuan,
Ekonomi tempatan ekonomi dia jadi lemah dan sasaran ekonomi petani akan dicapai. Jadi kegagalan ini dia telah menghalang proses pemulihan ekonomi serta melemahkan daya saing negara di peringkat domestik dan antarabangsa. Oleh itu justru itu jelas bahwa kejatuhan dinasti ini dia telah merosakkan sistem perdagangan tradisional dan melemahkan ekonomi negara. Kerana orang kata apabila tiang sering runtuh maka robohlah seluruh rumah. Oke, itu saja dari saya. Oke, saya mulai dari pembangunan yang kelima. Oke, jadi ini saya ingin menekankan bahwa perkataan merosakkan itu kurang tepat karena kegagalan dan kesilapan yang terjadi pada zaman dinasti ini merupakan revolusi kepada sistem pemulihan ekonomi yang terdapat pada kejatuhan dinasti ini. Dari di sini walaupun dinasti ini mendapat kesukaran dan kesilapan kejatuhan, dinasti ini menjadi asas pada perubahan ekonomi besar yang terjadi pada dinasti ini, kejatuhan dinasti ini. Walaupun begitu, jika akhirnya membina ekonomi yang lebih besar dan tersusun menghadapi banyak cabaran, banyak konflik. Kalau kejatuhan ini tidak mungkin terus ketinggalan dalam ekonomi global yang tidak mampu bersaing dengan ekonomi pasar barat. Jadi melalui revolusi yang terjadi dalam pembangunan masa depan ekonomi dinasti itu, jika dapat membangun semua walaupun dalam tempoh masa yang panjang, tetapi ia tepat terjadi. Jadi salah satu slogan yang diambil oleh pemerintah China pada waktu itu, jika ingin menang, berilah peluang bukan keraguan. Ya. Terima kasih. Saya terima kasih. Dari yang menyokong, ada yang ingin menyimpulkan. Tuan-tuan dan puan-puan, setelah kami menyimpulkan kinerja yang jelas dan menyeluruh sepanjang perbuatan ini, maka tibalah masanya untuk kami merumuskan pendirian serta menegaskan kesimpulan akhir pihak kami. Sebagai penutup, kami menegaskan bahwa kejatuhan dinasti Qing pada tahun 1911 telah lebih banyak merosakkan sistem ekonomi tradisional China. Ketidakstabilan politik, keriuhan sistem pertanian serta kegagalan kerajaan pusat mengawal ekonomi negara telah memberi kesan besar pada rakyat, khususnya golongan bawahan. Dan ini jelas membuktikan bahwa perubahan yang berlaku lebih mau penderitaan berbanding kemajuan. Oleh itu, dapat disimpulkan bahwa kejatuhan dinasti ini telah memberi kesan negatif terhadap ekonomi tradisional China. Kami hampir bersetuju dengan keseberang tapi akhirnya kami sudah bersuara di mana kami masih menegaskan bahwa kejatuhan dinasti itu bukan membawa kepada struktur kerusakan, sebenarnya dia membawa ke arah kemodernan. Oke, pertama secara keseluruhannya adalah kenapa saya bilang kejatuhan ini dia membawa ke arah pemodernan, karena di situ kita dapat lihat bahwa dia telah membawa ke arah sektor ekonomi antarabangsa, di mana di situ dapat mewujudkan perindustrian, sistem-sistem ekonomi yang modern yang boleh bersaing secara antarabangsa. Dan kejatuhan sistem ini membuka jalan yang sangat baru. Dan kalau kita pikir dari side kemanusiaannya, betul, waktu zaman sistem ekonomi tradisional ini dia membawa ke petani-petani yang memerlukan dia sangat memerlukan sumber-sumber yang seperti dia petani, itu dia dapat cukai, itu betul. Tapi pada masa yang sama dia dikenakan cukai. Lepas itu dia cukai itu 80% ke golongan yang dia punya tanah. Jadi apabila kejatuhannya dinasti di situ kita dapat lihat bahwa sistem kejatuhan itu yang membawa ke arah modern, dan di situ dapat kita lihat bahwa petani dapat mengusahakan tanah dan bertani secara bebas. Jadi
sangat kita juga masih menegaskan bahwa pemodelan itu penting. Untuk rekan-rekan sekalian ada tambahan? Ada, Cukup dan tepat. jadi itu saya dari kami. Tapi sebenarnya kami dulu mau perkenalkan dulu. Nama saya Norman. Saya Nurdin. Saya Muhammad Islam. Saya Ikram dan saya mengumpulkan dari Kristen. Nama saya Beliau Berlaku. Nama saya Nama Muhammad ini. Nama saya Muhammad. Okey, selamat sejahtera semua saya ucapkan. Jadi kami dari Penilai 1, nama saya Dr. Rahman Asad. Jadi berdasarkan apa yang telah didebatkan sebentar tadi, okey, kejatuhan dinasti Qing ni pada tahun 1911 ni bagi saya dia lebih banyak membawa kepada kerosakan daripada memodelkan struktur ekonomi tradisional. Sebab seperti yang kita tahu, semasa dinasti Qing itu juga dia terdapat masalah dalaman di mana memang sudah rosak. Itu pendapat saya yang pribadi, sama ada dari faktor dalaman dan juga luaran, seperti yang kita tahu kenapa. Dan untuk lebih banyak kerosakan ni, ia merupakan satu kesan jangka pendek lah bagi saya. Itu merupakan titik tolak yang pertama, di mana kejatuhan dinasti Qing ni memang membawa kepada kerosakan. Di mana seperti yang kita tahu tadi, ada orang sebut tidak stabilan apa semua merosotkan dalam tinggi apa semua itu tadi kan. Ya, jadi saya lebih lebih pro kepada kejatuhan ni, dia lebih fokus kepada membawa lebih banyak kerosakan. Tetapi ia juga lebih pada jangka masa yang panjang, dinasti yang seterusnya ni dia dalam proses untuk membina semula ataupun memperbaiki sistem yang sedia ada yang telah rosak itu. Jadi pada pendapat saya, pribadi saya, itulah dia lebih banyak kerosakan berbanding pada memajukan. Itu sahaja. Yang lain? Salam sejahtera, nama saya Imelda Munsing dari Penilai 1. Jadi berdasarkan apa yang saya dengar daripada pelibatan pihak penyokong dan pemakam, dari segi fakta saya bersetuju dengan pihak penyokong sebab fakta yang mereka bahaskan adalah kejatuhan dinasti ini dia hanya bersifat jangka masa pendek. Ya, maksud saya kemajuannya, kesannya dalam sistem ekonomi hanya dalam jangka masa pendek, walaupun dinasti Qing selepas tahun 1911 ni dia adalah titik pemodenan dan juga perubahan, tetapi kesannya sekejap-sekejap. Dan bagi pihak pembangkang pula, saya bersetuju dengan cara mereka menjelaskan fakta dan dengan huraian yang jelas dan keyakinannya yang tinggi dalam memuaskan ujian. Ya. Saya Abdulaziz, saya bersetuju dengan pihak pembangkang yang menyatakan bahawa kejatuhan dinasti Qing tidak lebih banyak melakukan tidak lebih banyak merosakkan, sebaliknya membuka ruang pemodelan struktur ekonomi tradisional Cina. Sebab kenapa? Sebelum 1911, ekonomi Cina di bawah dinasti Qing telah lama mengalami kejatuhan dalaman, khususnya bergantung kepada sistem agraria tradisional, cukai tanah yang tidak efisien serta dominasi tuan tanah. Selain itu, sistem ini tidak mampu menyesuaikan diri dengan perubahan ekonomi global dan tekanan perdagangan barat. Oleh itu, kerosakan ekonomi bukan bermula akibat kejatuhan Qing, tetapi telah wujud lebih awal. Sejahtera, saya Grace Mungkin. Berdasarkan pemerhatian, saya
lebih mendukung kepada pihak pembangkang sebab saya bersetuju dengan kejatuhan dinasti Qing merupakan titik tolak pemodernan negara China. Seterusnya pasukan pembangkang ini juga mendapatkan hujah dengan lebih jelas, tersusun dan disokong oleh fakta yang relevan. Manakala pihak penyokong pula berjaya mengemukakan hujah yang munasabah, namun sebahagian hujah mereka kurang disokong oleh bukti yang utuh. Oleh itu saya ucapkan tahniah dan syabas karena telah selesaikan pertemuan ini. Oke, Assalamualaikum dan selamat pagi. Nama saya Karmila binti Abbas. Secara keseluruhannya saya lebih menyokong para pembangkang, tapi sebenarnya dua-dua boleh diterima juga lah. Tapi saya lebih kepada mereka sebab mereka berhujah bahwa kejatuhan tersebut dia menjadi pemangkin kepada pemodernan ekonomi Cina. Oke, contohnya mereka ada menegaskan bahwa penghapusan sistem feudal yang menindas pembukaan kepada perindustrian dan perdagangan modern serta pengenalan sistem perbankan dan teknologi baru telah meningkatkan kebebasan ekonomi dan produktiviti. Jadi walaupun perubahan ini menghadapi cabaran pada peringkat awal, tetapi pihak pembangkang mereka ada menegaskan bahwa kejatuhan Qing menjadi asas kepada pemulihan ekonomi Cina dalam jangka masa panjang dan wajar dilihat sebagai langkah ke arah kemajuan ekonomi negara Cina. Oke, selamat pagi. Nama saya Nurul Iza Wajiha. Secara pribadi saya lebih kepada menyokong hujah penyokong sebab mereka ada menekankan tentang beban berat terhadap golongan bawahan, yang mana golongan petani ini dan peniaga kecil, mereka ini merupakan kumpulan yang paling terkesan akibat kekacauan ekonomi dan sosial ketika itu. Jadi golongan bawahan ini mereka ini ramai yang terpaksa berhutang untuk meneruskan kehidupan macam yang Dora mention tadi, mereka sebutkan tadi. Manakala jurang ekonomi antara golongan kaya dan miskin ini dia semakin melebar. Jadi hujah ini menunjukkan perubahan yang berlaku ini lebih banyak membawa penderitaan berbanding manfaat kepada rakyat, khususnya dalam konteks ekonomi tradisional itu sendiri, yang mana menjadi sumber sara hidup majoriti penduduk